Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita akan mulakan hari ini dengan bacaan doa. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Amin. Okey. Kita akan teruskan kelas kita hari ini dengan kalau ikutkan sepatutnya awak semua kena habiskan ujian untuk hafazan. Betul tak? Jadi sekarang ni berapa orang yang dah siapkan ujian hafazan dekat kuis yang dekat dalam Google Classroom yang Ustazah sediakan tu? Dah siap ke? Alia siap dah. Alia angkat tangan. Bagus. Lagi orang lain lagi? Syazana siap dah. Okey, tak apa, Ustazah akan present ni. Kita akan tengok sama-sama lah keputusan daripada kuis yang awak buat tu. Okey, keputusan. Nampak tak yang Ustazah present? Nampak nah? Ramai yang angkat tangan. Maksudnya ramai lah yang dah ready. Ramai yang dah ready nampaknya. Okey, mari kita tengok ramai mana yang dah ready. Ramai dan dah siap dah. Okey, tak apa, kita tengok dekat dalam ni Google Classroom kita. Kan Ustazah dah buat classwork dekat awak semua. Lepas tu dekat dalam bahagian pentaksiran PDPR hafazan ni, kalau ada orang yang tak perasan lagi, dia bolehlah masuk untuk tengok. Yang ni untuk PDPR hafazan ni yang Ustazah bagi tahu hari itulah. Mula-mula 10 markah untuk awak punya pembentangan, 10 markah setelah awak hantar slide yang pembentangan yang dah dibuat, yang tajuk yang sudah bagi tu. Dan lagi 10 markah adalah buat kuis untuk hafazan, bahagian hafazan. Okay, jadi kat sini kalau kita tengok sekarang ni dah ada 6 orang yang dah 7 orang. 7 orang dah hari ni yang dah turn in. Okay, so 11 orang lagi mungkin dia baru terima notification ni. Okay, tapi kelas awak esok last untuk jawab. Kalau ikutkan sebenarnya dalam Google Classroom ni Ustazah dah buat due date dia hari ni last. Tapi memandangkan esok ada satu lagi kelas untuk awak semua, jadi esok adalah Ustazah bagi yang paling terakhir lah. Cuma kalau jawab esok dekat rubrik markah yang ada ni, dia takkan naik lah 100%. Kalau nak dapat 100% markah, cubalah jawab hari ini. Okay, yang pentingnya awak semua dah siapkan dah hafazan secara lisan dengan Ustazah dekat dalam kelas juga kan. Jadi yang ujian secara lisan tu ada beberapa orang yang belum siapkan lagi, atau dia nak tambahkan lagi markah dia, Ustazah akan ambil daripada sinilah. Okay, setakat ni 7 orang dah turn in. Macam rasanya tak ada masalah apa-apa kan. Sebab Ustazah pun pelik, ada orang mesej kata tak boleh nak buat lah kuis ni. Tak tahulah apa masalah dia kan. Dia sebenarnya Ustazah letakkan masa. Jadi kalau orang tu dia lebih daripada 15 saat untuk satu soalan kot, dia akan terus tak boleh jawab. Maksudnya mesti dia hafal baru dia boleh jawab. Kalau dia nak tengok buku sambil nak jawab, memang masalah. Okey, markah-markahnya kalau yang dapat 100 ni maksudnya dapat 10 markah lah. Bagi yang dapat 50 ni 5 markah saja. Macam Alif Arif 5 markah saja. Fawizah 9 markah. Amira baru 82 markah. Okey, macam tu. So kita boleh bagi markah terus sebenarnya kepada orang yang sudah turn in. Okey, bermula dengan Adiana tadi kan. Adiana berapa markah tadi? Dapat 100 kat sini. So 100 sama dengan 10 markah lah. Okey, so Ustazah akan turn in balik ke awak semua. Yang ni berapa markah ni? Farah dapat berapa markah? Farah pakai tudung dah Farah. Farah dapat 97. Okey, 97 bersamaan dengan 9 markah. Macam tu. Okey, Alif Arif dapat 54 sama dengan 5 markah. Okey, Alia dapat 10. Okey, jadi Ustazah akan upgrade balik markah-markah ni dengan markah yang awak semua dah buat dah dekat dalam hafazan sebelum ni lah. Amira dapat apa Amira? 82 aja. 82 ni 8, dia sama dengan 80. Okey.
80 dekat sini lah. Dekat sini dia letak 80, tapi hakikatnya 8 markah lah untuk kita punya rubrik pemarkahan. Okay, Syazana pun 10. Okay, walaupun begitu, kita akan tetap teruskan dengan hafazan secara lisan. Okay, yang ni Ustazah akan return semualah. Okay, Ustazah cakap tahniah. Tahniah, tepukan. Okay, return. So, yang Had dah buat ni tahniah banyak-banyak. Nanti yang Had lain yang belum lagi tu, bolehlah start hantar waktu-waktu bila dia ada masa untuk hantar. So 7 orang sudah di-grade. Okay, kita akan tengok hari ni ya. Teruskan dengan siapa yang akan menghafaz ayat yang sepatutnya. Okay, hari ni kita buat permainan sikit. Kita akan buat spin nama. Boleh ready ke semua orang? Boleh ready ke? Sekejap, kita sebelum spin nama tu, Ustazah nak buka dekat dalam senarai nama hari tu. Kita check balik markah masing-masing. Okay, markah untuk PDPR kita. Sekejap, PDPR, alright. So, markah untuk PDPR ni, tugasan final ni, berapa orang yang dah dapat markah dah? Okay, tunggu sebentar. Mana dia? Kita nak tengok markah setiap orang. Jadi, orang yang tak settle lagi, dia tak hantar lagi tugasan, tolong hantarlah. Ustazah boleh check kat sini slide siapa yang hantar, siapa yang tak hantar lagi. Okey, untuk penghantaran slide ni bagi kelas awak semua. Okey, setakat ni ada 70 ni, ada termasuk dengan kelas-kelas lain lah. Okey, kalau kelas awak sendirilah 3 Atria 14% baru. Okey, kita terus ke kelas 3 Atria kat sini. Mana ni? Okey, yang dah hantar dah ni. Ni semua yang dah hantar kan maksudnya? Okey, jadi yang dah hantar berapa orang? Syazana hantar dah, Wan Alisa hantar dah, Adriana hantar dah, Fawizah. Okey, lepas tu Ahmad Waiz hantar dah, Amira hantar dah, Erin, Shika dengan Amisha Dina. Okey, yang lain tu belum hantar lagi lah. Walaupun begitu, ada nama awak tak ada kan? 10 orang yang baru hantar untuk pentaksiran ni, respon ni. Jadi yang lain-lain tu boleh start hantar lah. Okey, esok adalah hari yang terakhir untuk hantar. So hantar lah supaya Ustazah dapat check slide awak semua. Okey, tolong hantar slide yang sudah pun dibuat penambahbaikan untuk mendapat markah. Okey, settle yang ni. So tadi kita tengok tadi markah kelas awak semua. Okey, setakat ni inilah. Ni kelas 3 atas kan. Okey, inilah markah-markahnya. Ni slide ni tak ada markah pun. Silap. Okey, so dekat sini nanti Ustazah akan letakkan markah untuk quiz juga. Sekarang ni hafazan. Mana hafazan? Hafazan belum lagi ke? Oh, hafazan sudah kan? Dia ada dekat dalam ni, dekat dalam Excel dalam ni. Okey, so hafazan setakat ni berapa orang? Hafazan setakat ni yang tak buat lagi ni, nak buat ke tak mau buat lagi? Kita ambil nama-nama ni, kita ni lah. Kita panggil, kita copy, kita bubuh dalam kita bubuh dalam ni. Tu dia. Sampai ready lah nah. Ustazah dah letak lah nama yang tak buat lagi dalam ni. Tak tahulah ada orang-orang ni ada ke tak ada. Kalau ada, minta tolong respon. Okey, minta tolong respon dan jawab soalan hafazan Ustazah. Okey, macam sebelum ni juga. Cuma sambung dua atau 3 ayat saja. Okay, 3 atau 4 ayat saja. Okey, 3 atau 4 ayat saja daripada ayat yang Ustazah baca. Boleh ke? Oi, tak dengar suara hampa ni. Boleh. Bagus. Ada juga cakap boleh. Okey, so sekarang kita ada berapa orang kat sini ni? Ini adalah geng-geng yang tak menghafal lagi. Ustazah akan start spin. Okey, 1, 2, 3 spin.
Special. Tengok siapa yang kena. Mohaimin. Mohaimin hanya dengan left Mohaimin. Mohaimin ni. Tepukan. Mana Mohaimin? Ada tak Mohaimin? Mohaimin kalau sampai kat nama dia tiba-tiba sekali left lah tu. Dah agak dah dia left. Okey. So Mohaimin tak ada markah lagi untuk hafazan. Kalau left bermaksud hafazan secara lisan dia dah tak ada markah. Ustazah akan bagi markah secara lisan ni 5 markah. Yang quiz tadi tu 5 markah. Kalau dia dapat 10 markah maksudnya dia dapat full mark lah untuk hafazan. Dan yang ni pun dapat 10 juga dapat full mark. Okey. Jadinya Mohaimin tak ada. Kita teruskan dengan orang yang seterusnya. Okey, siapa yang akan kena? Amira ke? Ya. Tepukan. We have a winner. Winner kita betul hari ni. Amira ada kan? Amira. Mana Amira? Amira ada tak? Amira pun tak ada juga. La ilaha illallah. Macam mana ni geng-geng yang nak kena bentang semua tak ada ni? Tak apa, teruskan. Okey, kita teruskan. Adriana Azara ada ke? Adriana Azara tak ada juga. Kenapa nama-nama orang yang sepatutnya bentang ni tak hadir ni? Aduhai. Okey, tak apa, teruskan lagi. Tak ada juga Adriana pun. Ya, orang yang ditunggu-tunggu hari ini, Muhammad Haziq Ruzan. Okey. Haziq susah sadar ni Haziq kan? Haziq, hari ni mikrofon dah boleh guna ke? Hari ni saya guna laptop mak saya. Ustazah. Okey, so boleh lah Haziq kan? Boleh sambung kan ayat hafazan Ustazah ni? Okey. Ustazah. Ya? Ustazah. Ya. Nak buat classroom baru boleh? Saya orang Ustazah je macam. Kenapa? Baca je lah. Setakat mana yang boleh. 1 ayat, 2 ayat je sambung. 2 ayat je. Nervous Ustazah. Nervous? Tak payah nervous lah. Apa lagi? Okey, Ustazah tanya ayat-ayat yang first je. Ayat-ayat yang awal-awal je Ustazah tanya. Senang je. Tak tinggal 5 ke? Tak apalah, sambung-sambung. Okey, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Makisina fihi abada. Okey, sambung. Jangan Ustazah. Saya tengok buku teks balik. Saya lupa. Tu bukan nama hafazan, tu nama tilawah pula. Tu dia dah buka buku teks dah. Macam mana ni Haziq? Saya lupa Ustazah. Kau surat berapa? Itu ayat berapa Ustazah? Okey. Ni kena tanya rakan sebaya ke, kena ambil talian hayat ke. Macam who want to be a millionaire pula macam mana tu? Boleh ke tak? Ustazah kalau saya baca kau berapa markah boleh dapat? Okey, awak jawab lagi quiz ni. Quiz yang dekat. Tak jawab lagi? Okey, quiz ni 5 markah. Hafazan yang awak hafal hari ni 5 markah. So semua akan dapat 10 markah jugalah. Kalau baca berapa Ustazah? Kalau baca, potong 2 markah. Boleh lah. Cepat. Baca boleh lah Ustazah. Bacalah sambung. Ayat nombor 4. Ayat nombor 3, ulang balik. Ulang balik. Ulang balik ayat nombor 3 tu, sambungkan ke sampai ayat nombor 5. Sampai nombor 5. Yes. Okey. Makisina fiha. Auzubillah, tak baca dah. Sambung sampai ayat nombor 5. Auzubillah lah dulu. Wa yunzirul ladzina. Tengok tak baca auzubillah juga. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya, okey. Teruskan. Wa
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Yaqulu, dengung-dengung. يقولون إلا كذبا. Bagus. Aduhai. Haziq cuba jawab soalan yang kat sini Haziq, boleh tak? Nampak tak yang Ustazah tunjuk ni? Nampak? Okey. Boleh sambung tak agak-agak ayat yang pertama ni? Mula dengan yang mana satu ni? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lillahi. Okey. Anzala. Mana anzala? Anzala. Ala. Okey, ala. Abdihi. Abdihil. Kitab. Kitabah. Walam yaj'al. Walam yaj'al. Lahu. Iwaja. Iwaja. Mana Al-Aziz? Al-Aziz tu. Lepas sebelum Anzala. Mana? Sebelum Anzala. Ni, Anzala ni. Betul? Ya. Yeay, betul semua. Okey, senang saja kan? Yang ni lah awak kena jawab nanti kat dalam quiz link yang Ustazah bagi kat Google Classroom tu. Okey? Boleh ke Haziq? Boleh. Nanti kalau Haziq jawab yang ni, barulah awak dapat markah full untuk hafazan. Cumanya disebabkan hari ni awak tidak menghafal tetapi membaca, maka tiadalah markah penuh untuk hafazan itu. Okey, berpuas hati ke tak berpuas hati? Haziq, puas hati tak? Tak dapat markah penuh? Tak apalah. Tak apalah. Pasrah je lah. Reda je lah. Okey, terima kasih Kak Haziq. Kita teruskan dengan orang yang seterusnya yang nak kena menghafal yang tak dapat markah lagi. Okey, Ustazah akan tuliskan markah Haziq kat sini lah. Haziq. Ni Haziq Abdul Halim. Mana Haziq Ruzain tau? Ni Haziq Ruzain. Okey, Haziq Ruzain tak dapat markah penuh lah. Cuma okey, disebabkan Haziq Ruzain tak hafal, Ustazah kata nak bagi 5 je kan. Dan Ustazah tolak 2 markah kat awak. So 3 saja di sini. Jangan risau, nanti Ustazah akan yang ni calculate balik dengan hafazan yang quiz tu. Mungkin quiz tu dapat bantu awak semua untuk dapatkan markah yang lebih tinggi lah. Okey, macam yang 8 ni dia akan jadi 4 lah Farah. So tambah dengan Farah punya quiz dekat dalam Google Classroom tu juga. So akan nanti total dengan ni baru dapat markah full mark untuk hafazan. Okey, kita akan teruskan dengan yang seterusnya. Syok hari ni kita main putar. Shika. Ada tak Shika? Nur Shika Damia. Shika tak main juga. Macam mana ni orang-orang yang sepatutnya kena hafal tak hadir. Tak apa, kita teruskan dengan orang yang sepatutnya hafal hari ni. Alright. Fawizah. Fawizah ada ke? Mana Fawizah? Fawizah main tak? Fawizah pun tak ada. Macam mana ni? Nanti ketua tingkatan kena memainkan peranan yang sangat penting lah di sini. Farah dengan Amisha kena hubungi kawan-kawan yang tak buat hafazan lagi supaya masuk ke kelas. Dia tak buat lagi, tak masuk kelas, dia akan menghadapi masalah yang besar iaitu tiada markah untuk hafazan. Sebab hari ni hari last untuk hafazan dah. So dia akan dapat markah separuh untuk quiz tu sajalah. Alright, Mai Sarah.
Maisara pun tak ada. Tu dia dalam nama-nama yang kita spinkan ni. Dalam nama-nama yang kita spinkan ni, semua tak ada kecuali Haziq Ruzain saja. Teruknya. Okey, dan last sekali Erin. Erin ada Erin? Ada juga. Alright. So Erin ada. Habis dah nama nama-nama betuah kita ni. Erin. Okey, boleh ke Erin sambung ayat ni? Yang ni senang-senang tu. Boy, dia buat permintaan tak dah. Banyak cantik weh. Senang-senang, yang senang-senang. Okey. Okey, tak apa. Okey, auzubillahi minasyaitonirrajim. Makithina fihi abada. Sama dengan Aziz cepat. Senang sangat tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Makithina fihi abada wa yunzirul ladzina qalu ittakhazallahu walada ma lahum bihi min ilmi wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Kaziba. Pendek je, bukan kaziba. Kaziba. Erin, betul kan bacaan? Kaziba. Okey, aduh Erin. Erin tengok buku ke? Apa dia Ustazah? Tengok buku ke? Tak. Ya ke? Farah rasa Erin tengok buku tak? Kawan Farah selalunya jujur lah, tapi itulah. Saya memang jujur. I ada orang terasa nampaknya di sini. Aku bukan kawan Hana. Aku bukan kawan Hana. Bertenang. Gaduh pula lah. So Erin confirm lah ni. Pula, Confirm Erin tak tengok buku ni. Macam lancar semacam je. Macam mana tu? Saya hafal Ustazah. Okey, hafal. Laju Erin. So awak dah jawab ke soalan yang dekat dalam Google Classroom yang Ustazah bagi tu Erin? Dah jawab. Dah? Cuba susun ayat ni. Ayat kedua ke Ustazah? Dekat dengan lancar juga. Cepat. Yang pertama. Qaimun liyun. Qaimun ke qaiman? Qaiman. Okey. Lepas tu? Liyun zal. Liyun. Qaiman. Betul? Zero baksan. Okey, zero. Baksan. Lepas tu? Syadidan. Lagi? Min ladunhu. Okey, min. Ladunhu. Ladunhu. Wa yubashshirul mu'minina. Lazina. Okey, lazina. Ya'malu Nas-salihati. Nas apa? Anna lahum ajran hasana. Betul ke semua ni? Qayyiman liyunziru ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Betul semua. Yeay. Yang ni pula Misha. Senang ni ayat 3 ni. 3 perkataan saja. Ayat yang awak baca tadi tu. Macam mana? Makithina fihi abada. Nampak? Yang ni jawab dah kan? Kat Google Classroom. Berapa markah awak dapat dekat sini? 99. Kenapa 99 saja? Mesti ada kesalahan di mana-mana tu kan? Nanti cuba jawab bagi dapat 100 markah lah. Sebabnya ada masa lagi untuk cuba jawab tu sampai dapat 100%. Okey, sebabnya dekat sini kalau ikutkan yang dah turn in. Oh, ni baru masuk turn in lagi 2 orang ni. Siapa ni? Erin. Oh, Erin baru jawab tadi lah 99. Okey, untuk orang yang sudah turn in, dia nak try lagi sekali, dia mesti letakkan dekat ni turn in untuk kali yang kedua lah. Dia boleh buat turn in untuk kali kedua. Okey, untuk awak semua susah bagi peluang sampai esok lah. Dia akan jadi submit late, tapi okey lah sebabnya
Mungkin markah dia taklah macam full sampai 100, tapi sekurang-kurangnya daripada markah yang sikit yang ada ni, awak boleh buat penambahbaikan. So Erin tadi lancar sangat-sangat. Kita bagi markah penuh untuk Erin untuk hafazan secara hafal secara lisan Okay, untuk ya. Kalau hafazan tu nak try balik, bila Sarah? Bila-bila saja sebelum esok. Cuma kalau hantar Esok boleh lah. esok last lah. Esok kan memang kita ada hafazan kan untuk masa kita pukul berapa esok ni? Pukul 10 sampai pukul 11.30 tu. Ya, 10.30 sampai 11.30 esok jadual kita tu. Lepas daripada masa tu tak ada lah. So untuk kelas awak, Ustazah akan editkan dia punya due date esok last. Okay. So yang mana tak dapat markah full tu, dia boleh cuba sehingga dapat markah full, dia turn in untuk kali yang kedua. Bukan apa, sebab ni hafazan secara lisan pun tak dapat markah full ni, nampak tak? Macam Alisha ni, Adriana Zahira dengan Aina Tasnim nak buat penambahbaikan tak untuk hafazan? Siapa tu? Siapa nak tu? Tak nampak? Ya. Okey, boleh. Adriana nak tambah baikan Okey, hari ni Ustazah sangat berbaik hati. Ustazah bagi ayat yang sama juga. Okey, sambung Adriana. Ayat yang ketiga tu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Makithina fihi abada wa yunziral ladzina qalu ittakhadallahu walada ma lahum bihim min ilmin wala li abaihim. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala Panjang. Fala'allaka bakhi'un Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala asarihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa. Okey, Ustazah bagi 9 Kak Adriana, tepukan. Okey saja. Okey, daripada markah 3 berubah menjadi 9. So tu banyak lah. Maksudnya sekarang ni Adriana cuma perlu settlekan kuis tu untuk tambah markah bagi jadi lagi banyak lah. Okey, so esok kita akan jumpa lagi. Sekarang pun sudah pukul 9 dah, habis dah kelas kita. Mana Farah ni kata nak buka tu, nak buka kamera, tak buka pun. Hai Farah, comelnya Farah hari ni. Cakap sikit. Hello. Kalau tak cakap nanti dalam record tak masuk pula muka Farah. Okey. Kejap Ustazah cuba stop presenting. Lepas tu Farah, hampa semua buka kamera, Ustazah nak ambil gambar. Siapa yang tak mandi lagi Ustazah. bukan nak tengok mandi ke tak lagi, tak ada bau pun. Alah, tak ada masalah pun. Ustazah nak record lah sikit je. Okey, mana Farah tadi? Okey, Farah. Mana Adriana kata nak buka tu. Mana Alia? Alia pun tak buka apa Alia. Alah, Alia ni. Tak mau. Tak ingat kawan hari dah mandi lah. Masalah tak mau. I have to look presentable in every situation, you know. You know lah sangat Alia. Okey. 1. Bye-bye sikit Farah. 2, 3, print screen. Yes, okey. Kenapa Farah? Okey. Dia tak buka kamera Haziq. Tak, Haziq Ruzai ni pun kenapa tak buka kamera Haziq? Itu lah. Saya atas katil. Atas katil relax Aduh, okey semua, jumpa lagi. Kita akhiri dengan suratul As. Kita suruh Haziq Ruzai lah baca. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amin. Okey, terima kasih Haziq Ruzai. Okey, terima kasih semua. Jumpa lagi. Bye. Ya. Sama-sama. Bye-bye Farah yang comel. Terima kasih Ustazah. Ya, bye. Okey, Assalamualaikum.